Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ustaz Ahmad Majdi bin Sanusi ataupun Cikgu D Pos sedang berkhidmat di Sekolah SK Pos Legap Sungai Siput Perak, sekolah yang berstatus pedalaman 1. Jadi saya juga merupakan salah seorang peserta Akademi YouTuber Malaysia. Jadi dalam akademi YouTuber ini, yang paling penting bagi saya, saya dapat berkenalan dengan sahabat-sahabat guru yang hebat-hebat, yang tidak jemu berkongsi ilmu kepada kami guru-guru, di samping video-video dan tuition-tuition percuma kepada anak didik kita di Malaysia ini. Jadi yang belum menyertai IU itu, jom sertai IU bersama kami, insya Allah.